Tanjung Perak rasanya kan. One of the best metal band lah. Satu band yang boleh katakan tight lah, lama main, itu banyak experience. Such a great band from Malaysia. Well, agak bunyi agak ketimuran lah, tak sama dengan kita yang kasih lain. Ramai yang kata diorang ni macam banyak kontroversi. Dulu ada sedikit isu dengan diorang kan, banyak cross statement apa benda semua kan. Jadi diorang punya attitude sendiri untuk maju ke hadapan, untuk dapat perhatian daripada crowd lain. Banyak main show, so orang tak boleh kenal. Before this, they play such a metalcore show, dia banyak orang datang. So present time, they play such a death metal melodic. Mostly by metalcore lah. It's a good, they are good musician, good people in the band. Seronok dengar, seronok dengar. Tengok pun best lah. I mean, music is still music, right? So, a few times sharing the stage with them. So, quite nice dudes lah. Nama dulu dah memang dah pernah dengar. Nama kita tengok lah, kita tengok progression every band. Memang kita akan tengok macam tu lah. Kita band ni dah boleh kita bagi peluang lah. So, kita tengok band bukan semata macam setiap minggu band main show, tak susah kau akan lebih bagus. Tak susah. Exposure ni, exposure for the band. Bila dah main the world, so ada crowd semua orang as well. Tapi bagus lah, ada dapat chances. Kalau boleh next year, maybe ada band-band connection. Kita mungkin ada satu stage just for hardcore metal scenes. Aku rasa itu lebih baik lah. Pergerakan korang slow sikit lah, banyak buat. Kenapa akulah sebagai member kan? Macam pergerakan korang slow, main korang sedap. Main korang memang main korang best dia. Tapi macam pergerakan korang macam nampak tak berpisah lah. Kita memang slow kan, baik kan. Banyak nanti yang akan bolos. Nak jadi bolos korang lah. Cuma proof lah, korang boleh proof. Cuma ni kerja berat sikit lah, kerja kuat sikit lah. Aku harap korang banyak show kat KL lagi kan. Maybe korang boleh kenal korang lebih. Wah, tahu, ini Mascara kan? Korang boleh pergi sebenarnya, cuma kena bergerak. Sekarang
tak macam macam baby kan, tak ada terus bangun terus lari kan, terus terus bapak lah, terus darah semua lari-lari, orang lebih jauh susah daripada bawah. Bini Mascara. Bini Mascara dia main macam normal metalcore lah. So lepas tu senyap kan. Senyap. Lepas tu suddenly dia keluar album baru. Banyak improve lah. Bagus. Kalau kat Malaysia tak ada serupan. Dalam sini orang datang dan pergi. So kita tak boleh depend on the same crowd. Orang nak lihat something different dalam music scene, especially independent. Orang nak tengok band indie je. So, kita tengok ada band keras, heavy ya. So, kita bagi satu kata orang bersentus lah. Sebab kita orang pun tak tahu berapa lama lagi. So, what we do is we want to make a mark. So, dalam scene, kita ambil orang lagi sebab kita tak nak scene mati. Itu je. So, from generation to generation, kita kena continue. Kalau semua nak main hardcore dia semua kan, tepu kalau orang datang show. So kena-kena ada beza-beza lah. Itu menjadikan benda sini menarik.